right? Last time saya ada record video, so I asked you to watch in YouTube. Same goes with this lah. I will record too, so that siapa-siapa yang miss on this session, dia boleh tengok dekat YouTube lah. So I will upload all this in the YouTube. Today our topic is on external force convection. External force convection. External force convection. If you still remember what we have learned on last time, on previous, on the convection, fundamental of convection itself, fundamental of convection itself. Let's say saya nak buat some, bukan quiz lah, tapi for your understanding before kita enter this topic very deep. Let's say we have ni kucing mainan anak saya. We have a toy of this cat. Okay. This cat dia ada ketinggian dia macam ni lah. Tinggi dia macam ni. Kemudian kalau dia baring, dia pun tinggi dia pun macam ni. Kalau dia berdiri, tinggi dia macam ni. Okay. Okay, kemudian the situation is kucing ni panas. Kucing ni panas. Panaslah, dia berbulu kan. Kemudian dia panas. So macam mana dia nak distribute ataupun dissipate dia punya heat dia properly? Under kipas lah. Saya ada kipas ini. Ni kipas pun anak saya punya juga, sebab saya kat rumah kan. So banyak toys lah kat rumah saya ni. Ni kipas. Ini kucing. Kucing ni rasa panas. Macam mana dia nak dissipate heat properly? Adakah dia perlu berdiri macam ni? Adakah dia perlu begini? Adakah dia perlu begini? Begini. Alright, begini. Which position? For example, this is A. Kipas ke atas. This is A. This is B. This is C. Okay. This is A, B and C. Kalau manusia lah, sebagai contoh, saya berdiri, ni kipas, saya berdiri A, saya mengiring, bukan saya mengiring, saya baring tak boleh lah, saya nak tunjuk baring kat sini kan. Baring ialah B, saya mengiring ialah C. Okay, sekarang every one of you jawab. Jawab pakai you punya mikrofon lah. A, B, C. Siapa jawab A, siapa jawab B, siapa jawab C? Siapa, apa Dinesh? B, Dr. B. B. Baring. Syafiqah? Dinesh? C, Dr. B. B, Dr. Siti Hajar pun B. B. Okey. Farisan? Tidur. Alif? Alif? A. Saya A. A. Okey. Izzuddin? A. A. B. B. A. B. A. B. C tak adalah. Bari. Aiman? Ah, B. B. B juga. Okey. Alasan, alasan awak, alasan. Kita mesti ada alasan. A, kenapa A, kenapa B, kenapa C. Siapa jawab A tadi? Alasan dia kenapa? Saya kenapa sebabnya permukaan dia lagi, untuk kenali tu lagi, topik dia lagi banyak lah. Tadi baring, B baring kan? So awak punya expectation dia akan, ni kipas, ni kucing ni, dia panas kan? Sini dia berdiri,
Jadi Farishan cakap dia macam ginilah. Maksudnya lagi permukaan dia lagi banyak kena angin lah. So dia punya heat dekat kucing ni boleh disipit lagi cepat lah macam tu. Betul Farishan? Ya, Doktor. Ya, ya. Yang jawab A macam ni? Siapa? Tak apa, tak ada salah, tak ada markah pun. Dia untuk pemahaman untuk lesson yang kali ni. Sebab distance. Isden, distance apa? Daripada kipas ke ke ekor dia. Okey. Isden cakap sebab kipas dari kepala ke ekor ni lagi dekat lah. Sebab kalau lagi jauh macam gini, mungkin kurang sejuk sikit. Kalau sini cepat sejuk sikit lah. Isden, betul? Tak. Sana. Tak apa, teruskan. No problem. siapa lagi nak cuba? Siapa nak cuba? Tadi jawapan Farishan sebab permukaan dia lagi banyak kena kipas. Jawapan tu salah. Jawapan tu salah. Kalau begini hampir betul. Tapi sebab apa? Bukan sebab kipas ni dekat dengan kucing, bukan. Ketebalan dia. Ketebalan dia. Mungkin betul, tapi sebenarnya bila badan kita panas, awak nampak saya stuck eh? Ke yeah. Smooth je? Stuck je juga. Stuck eh? Sebab saya pakai laptop. Laptop saya dia zaman teknologi saya baru lahir. So dia punya slow sikit lah. Tapi internet rumah saya laju sebenarnya. Tak apalah, abaikan tu. Dia start nanti awak boleh tengok dekat YouTube dia lagi clean. So no problem lah. So kali ni mungkin nampak start lah. Kalau next time kalau awak nak ambil test ataupun quiz, you nak tengok video saya semula, pergi kat YouTube, no problem. Tu lagi clean lah. So sebab asalnya ialah badan kita ataupun mana-mana properties of heat, dia nak dissipate heat tu, dia bukan kenakan angin. Saya cerita pasal force convection. Dia bukan kita kenakan angin pada permukaan tu, tapi di mana dia lalu. Contohnya kipas ni kat sini kan, dia akan ada satu udara yang laju lah di sini berbanding di atas ni. Okay, so udara yang laju tu di sini, dia akan dissipate heat kat sini. So kalau atas dekat sini, dia sebenarnya yang dissipate heat. Awak bayangkan dia punya permukaan, saya depankan sikit kucing ni. Awak bayangkanlah ada kipas kat atas ni. Dia punya aliran udara tu dia macam ni. Okay, begini. So yang dissipate heat dia kat belah sini dan sini. Dia lalu kat sini. So kalau awak lalukan dia kat tepi sini, lagi banyak permukaan yang kena berbanding di atas. Sama juga macam ni. Kipas kat atas. Okay, dia punya flow of fluid, bendalir tu, dia akan mengalir pergi ke kiri dan ke kanan, ke tepi. Okay, so dia punya permukaan yang dia mengalir tu terlalu kecil berbanding macam ni. Kalau awak lalukan di tepi panjang sini, lagi panjang satu-satu bahan untuk disipitkan heat ataupun untuk release heat, lagi bagus bila ada permukaan yang bergerak. Okay, itu dia punya konsep untuk disipit heat. Sama juga awak kalau panas, awak pergi dekat kipas, mungkin awak ada aircon lah. Aircon tu dah lain cerita lah kan, tapi sama juga konsep dia. Kalau awak nak cepat sejuk, cepat badan awak lega lah daripada panas tu, awak kena berdiri instead of baring. Awak kena berdiri, kemudian angin yang dilalukan tu mesti di depan badan awak ataupun belakang badan awak, bukan di atas kepala. Okay, so heat tu akan cepat disipit sebab panas badan awak kan keseluruhan kan, dari kepala ke kaki. Okay, itu basic convection. Itu adalah basic convection.
Okey, dengar ada orang jual roti. Roti tandoori semua ada. Okey, let's continue on our lesson today. Slide. Alright. We still on the CO2, cause outcome number 2, which is ability to formulate and evaluate heat transfer on a given problem related to agricultural system. Okay. Kita nak tengok heat transfer pada agricultural system. Ability awak lah untuk topik ataupun lesson kali ni. Ability awak formulate. Formulate ni bukan tulis formula pun. Cuma nak menyelesaikan problem sebenarnya. Kemudian awak boleh, bila awak dah kira-kira tu, kemudian kita mengharapkan awak boleh evaluate, boleh bezakan ataupun boleh cirikan ataupun boleh describe apa yang awak kira tu sebenarnya. Sebab tu kita tulis kat sini, ability to formulate and evaluate on the agricultural system regarding heat transfer. Okay, so no problem lah. Kalau you boleh expectation lah, kalau course outcome nombor 2 macam ni, formulate and evaluate, so dalam test, dalam quiz, dalam assignment, most of the time you kena selesaikan soalan yang ada formulation, gunakan formulation, kemudian you kena ada sedikit evaluate. Ada evaluate, maksudnya awak kena tulis sedikit apa yang awak faham tu. Soalnya soalan tu, please calculate, last kali please evaluate atau please assess your calculation. Macam tu lah. So at least awak dapatlah gambaran macam mana test ataupun quiz yang akan saya bagi. Tapi selalunya test dan quiz saya semua senang-senang kan. Semua pun tahu kan, dulu saya ajar awak apa? Subjek? Statik kan? Betul? Betul. Semua okey kan? Statik saya ajar. Faham. Kemudian ini adalah basic formula. Basic formula yang akan terlibat dalam convection, heat transfer convection. Yang Dr. Hidawati ajar awak tu conduction, di mana heat transfer melalui solid. Kita panggil dia conduction. Bila heat transfer melalui air ataupun fluid, kita panggil dia convection. Macam badan saya sekarang ni, ada udara di sekeliling, ada kipas di atas. So, badan saya mengalami convection. Heat transfer melalui convection. Kalau saya saya penyekkan diri saya dalam satu besi, ada kipas pula kat atas. So, badan saya release heat melalui convection dan conduction. Okay, dia boleh combine sekali. Okay, yang saya cover ni ialah conduction. Alright, this is the basic formula untuk heat transfer for convection. Okay, kita ada Nusselt number. Oh, nampak kat sini average Nusselt number. Nusselt kita panggil, kita gunakan capital N dengan huruf U. Nusselt NU lah. Equal to C ialah constant, RE ialah Reynolds number, M tu power dia lah, depend on situation. L tu panjang panjang bahan yang nak dissipate heat tu. Kemudian kita ada Prandtl number. Okay, Prandtl number, saya dengar macam, bukan saya dengar lah, saya lihat dekat YouTube saya ada beberapa orang lagi yang tak nonton. Saya tengok melalui view tu lah, ada beberapa orang lagi tak menonton saya punya lesson yang lepas tu. Tapi tak apa, saya akan terangkan apa itu Nusselt number, sebab saya dah terangkan apa itu Nusselt number daripada dekat lesson yang lepas. Okay, kat sini saya ada tulis, ini daripada slide yang lepas. The Nusselt number represent the enhancement of heat transfer through fluid layer as a result of convection relative to conduction across the same fluid layer. Wah, pening. Baca pun pening kan. Sebenarnya Nusselt number ni lagi senang. Kita nampak yang ni lah, the larger the Nusselt number. Kalau Nusselt number yang kita lihat kat sini, besar nombor dia, maksudnya dia lagi efektif lah, dia untuk release heat ke environment.
ataupun ke satu tempat yang lagi sejuk daripada tempat dia. Okey, itu ialah Nusselt number. Ini basic equation dia untuk Nusselt number. Constant, ada Reynolds, ada Prandtl number. Prandtl number ni pun sama. Dia adalah dimensionless number. Reynolds number pun dimensionless number, nombor yang tiada unit. Reynolds ni nak membezakan dia sama ada lamina dan turbulent. Dan Prandtl number ni ialah dia punya nisbah ataupun ratio satu-satu bahan tu keboleh keboleh apa bahasa Melayunya, release ability of convection. Prandtl number, kalau dia punya range dia 0.01 sampai 10,000, so yang 0.01 tu kuranglah ability dia untuk transfer heat berbanding dengan satu lagi solid ataupun bukan solid, satu lagi fluid yang dia boleh transfer, ataupun dia punya Prandtl number dia 10,000, dia boleh transfer rate dia lagi tinggi. Okey, itu Prandtl number. Saya dah terangkan, saya dah terangkan Reynolds number dan apa itu Nusselt number di sini. Ni di sini Nusselt number. Okey, seterusnya ialah film temperature ataupun TF kat sini, TF. Kita ada TS, kita ada T infinity. T infinity ni ialah selalunya kita ambil dia sebagai temperature environment. TS inilah T surface. Kalau awak ada flat space surface macam saya punya telefon ni, dia panas bila saya tengok video ke tengok YouTube ke, dia panas. Environment sejuk. Nampak kan walaupun kecil. Ni T surface, temperature surface, environment dia ialah T infinity. Okey, T film ni mana satu? T film ni adalah T average antara temperature environment dan temperature surface awak. Tak kira lah apa surface. Okey, dia T average ataupun T di tengah-tengah dia. T film kita panggil. T film, T surface tambah T environment bagi 2. Okey, dapatlah T film. Nanti saya akan tunjuk macam mana nak guna T film ni. Ini seterusnya ialah formula friction, average friction coefficient. Yang ni abaikan, abaikan. Kemudian kat sini ialah average heat transfer coefficient, H equal to 1 over L pun abaikan. So ni abaikan, ni pun abaikan. Kejap ya, saya ambil design, bukan design, format kot. Saya nak cari pensel saya kat sini. Draw kot. Insert. Sana. Mana ni? Review, view, start inking. Pens. Sana. Macam Nadi nak ada nampak tadi. Boleh tulis lah. Hai. Okay. Alright. Yang ini abaikan. Ini abaikan. Okay. Formula ni pun sama. Ni abaikan. Local average abaikan. So, ni basic formula. Ni basic formula untuk Nusselt number, ni T film. Yang ni the heat transfer. So, basically awak hanya ada dua formula saja. Yang ini dia depend on situation. Depend on situation. Sebab sini adalah C kan? Constant. Dalam flow awak ada lamina, awak ada turbulent. So, dia punya C ni berubah-ubah dengan dia punya power kat sini. Okay. Alright. So dua saja yang awak kena ingat. Pen, pakai pen merah lah kan. Ni saya tick lagi satu. Dan ini T film dan heat transfer rate. Okay. Don't worry, don't worry. Okay.
Sekarang ni parallel flow over flat plate. Saya ingatkan kembali kita kita belajar convection. Okey. Bila convection ni dia berlaku kat setiap surface, setiap jenis surface. So yang kita akan cover kat sini ialah flat surface dahulu. Flat surface. Nampak ni flat surface ni. Oh, bayangkan dia adalah heat yang panas ataupun bukan heat yang panas. Dia plate yang panas akan release heat. Okay, akan release heat. Highlighter kot, besar sikit. Push, besarnya. Ha, ni plate panas ni. Dia nak release heat. Dia panas lah. So kita akan cover pasal parallel flow. Flow ni udara ni akan lalu kepada plate panas ni di sebahagian atas dia. So you can expect ada lamina flow dan ada turbulent flow lah. Kan? Semua dah belajar dekat fluid mechanics kan? Okay, saya baca kat sini. The transition from lamina to turbulent flow depend on surface geometry, surface roughness, upstream velocity dan surface temperature and the type of fluid itself. Okay. The Reynolds number at distance x from the leading edge of a flat plate is expressed as ni. Yang ni boleh abaikan. Dia hanya menambahkan benda yang awak nak ingat saja. Reynolds number. Reynolds number equals to rho. Rho ni density, ketupatan. V ni velocity. X ni ialah jarak flat plate daripada permulaan udara tu dilalukan. X ni di mana? Kalau kat sini jarak dia sebagai contoh X critical XCR ialah 1 meter. So di sini lebih kurang 0.5 meter. So value of X ni ialah 0.5 meter lah kalau awak nak cari Reynolds number pada position sini. Okay, velocity is velocity, density is density. Di sini mu ialah dynamic viscosity. Dynamic viscosity. Jangan takut pasal value-value ni. Semua value-value ni you boleh jumpa dalam table. Okay. Depend on fluid lah. Dan depend on temperature. Kalau fluid tu ialah udara, so ada density udara, ada dynamic viscosity untuk udara, you gunakan tu. Kalau fluid tu ialah water ataupun oil ataupun yang lain-lain, air oren ke, air apa lagi, air katira ke kan, tak kira lah fluid apa yang awak gunakan, dia ada density dia, dia ada dynamic viscosity dia. Ada table, follow je table. So basically you untuk topik ni ataupun lesson ni, you ada formula, you tahu macam nak guna, table ada, you apply saja. So don't worry, sangat easy lah bagi saya heat transfer ni. Dia cuma pengetahuan tambahan awak tentang macam mana nak transfer heat from one body to another body. Itu saja. Okay. Kemudian kita ada critical Reynolds number. Critical Reynolds number ni ialah Reynolds number yang berada di tengah-tengah antara lamina dan turbulent. Kalau lamina di sini, di bahagian kiri di sini, dia punya Reynolds number dia mestilah less daripada 5^10^5. 5 × 10^5 Reynolds number critical. Less than that lah. Kalau yang lebih daripada dia, kita panggil dia mesti value Reynolds number dia lagi besar daripada ni lah. So sini less, value sini ke sini, Reynolds number dia ialah less 5^10^5. Sini ke kanan dia mesti lagi besar. 5^10^5. So dekat transition tu antara lamina dan turbulent, kita panggil dia critical Reynolds number. Critical Reynolds number 5^10^5. Dan dia ada location lah. Dia ada mesti ada location kan. Lama, macam mana nak padam benda ni. Pen. So dia ada location lah. Ni location dia, X critical. Kenapa kita tulis X critical? Kenapa kita tak tulis satu nombor
yang betulnya ataupun satu nombor bulat, sebagai contoh 10 meter ex-critical tu ataupun 2.5 meter ex-critical tu. So again, saya beritahu Reynolds number is depend on surface geometry, surface roughness, upstream velocity, surface temperature and type of fluid. Kalau velocity awak ni 10 km per hour, kemudian surface dia ni ialah yang licin, sebagai contoh glass ataupun kaca, you punya Reynolds number tetap sama 5.05 untuk critical, tapi dia punya panjang dia ni tak semestinya sama bila velocity awak lagi slow ataupun you punya surface roughness ni lagi kasar. Contohnya awak menggunakan kayu ataupun ada batu-batu, so berbeza. Sebab tu kita letak dia X critical. Kita tak ada value yang bulat. Tak ada value yang bulat. Okay. Sebab tu kita letak dia X critical. Alright. Kalau you pusing-pusing kat sini, you tahu Reynolds critical, Reynolds number critical mesti nombor ini 5.10.5. So kalau you nak cari satu position of critical, you ada flat plate. Sebagai contoh apa contoh saya? Contoh saya ialah box ni. Awak ada A kat sini, ada kipas kat sebelah sini. Kemudian awak lalukan dia. Awak nak cari kat mana sebenarnya position lamina dan turbulent tu. X critical lah awak nak cari. So you boleh gunakan formula ni lah. Formula ni saja. You ada 5.10.5, you cari berapa speed of awak punya angin tu, velocity dia, kemudian you cari density of udara, kemudian you gunakan dynamic viscosity of udara. So you can dapat X critical lah, berapa jarak from A to X critical, kat mana position dia, you boleh dapat lah. Okay. Right. Yang clear yang situ? Siapa tak clear? Semua clear. Sebab semua diam, semua clear lah. So, this is the formula untuk heat transfer coefficient untuk Nusselt number at given location. Awak nampak kat sini, pergi kat pen lagi, pergi dekat warna orange. Ini ialah plate ataupun plate yang didudukkan secara horizontal. Okay, plate awak, location X kat mana-mana lah. X boleh ada kat sini, X boleh ada kat sini, X boleh ada kat sini, X boleh ada kat sini. So, sebelum awak nak cari Nusselt number, Nusselt number, awak kena tahu flow tu sama ada dia lamina ataupun turbulent. Okay, so you kena gunakan formula yang tadilah. Ni, Reynolds number ni. Okay, you kena ada formula ni. You kena tahu formula ni. Reynolds number equal to rho V X critical ataupun X saja. Sebab kita nak cari X, kita nak cari berapa Reynolds number kan. Kemudian bagikan dengan dynamic viscosity. Immediately you boleh dapat dia antara lamina dan turbulent. Okay, kalau lamina tu less than 5.10.5, kalau turbulent tu 5.10.5. So ini adalah formula dia. Pen saya tadi, semula pen saya. Ini adalah formula dia. Tadi kan saya cakap dia ada C, ada Reynolds number, kemudian ada power kan. Power yang asal, basic formula. Kemudian ada Prandtl number, ada power juga. M kat sini. C untuk Nusselt number at given location, X. Contoh you nak cari Nusselt number pada given location kat sini, X sini, point sini.
Okay, saya letak dia X1. So, soalan saya ialah cari nested number pada location X1 sini. You tahu X1 sini location dia adalah location dia adalah sebagai contoh 0.5 meter. So, you cari Reynolds number dahulu. Gunakan formula ni, Reynolds number rho v x bagi mu. X ni ialah 0.5 ni. Okay, v ialah velocity yang you cari, density di sini ialah density of fluid tu. Kemudian mu pun ataupun dynamic viscosity ialah untuk fluid tu sendiri. Okay, you dapatkan Reynolds number, so you decide. Kalau value dia lebih daripada 5 darab 10 kuasa 5, you kena ambil formula yang ini. Kalau kurang, you kena ambil yang ini. Ini formula untuk nested number. Okay. So, yang ini guna dia kat mana? Yang ni awak nampak dia sama je kan? At hx times x divide by k. Ni pun sama. Hx times x divide by k. Okay. Yang ini nanti dulu. Sekarang ni kita nak tahu formula untuk given location of nested number. Or given location of nested number. Okay. Kalau awak nak cari nested number kat point sini, ini formula dia. Tapi sebelum tu awak kena tahu dia sama ada dia lamina ataupun turbulent. Okay. Kalau dia turbulent, di bahagian sini sebagai contoh, x dia mesti lebih daripada x lamina lah. Mungkin x2. So formula dia mesti depend on sini. You tak boleh guna formula yang sini. Right? You kena testing dulu Reynolds number. Okay. Ini adalah at given location. Awak lihat sini. Ini ialah value of h. Value of h. Value of h ni. H ni adalah formula yang ada dalam Q A H T surface tolak T infinity. Ini H ni. H ni dipanggil ialah coefficient of heat transfer for convection. Coefficient of heat transfer for convection. Kalau K yang awak guna dahulu di sini, K coefficient of heat transfer for conduction. Okay, kena beza tu antara convection dan conduction. Awak lihat sini H. H, kalau awak pusing nested number, nombor nested number ni, awak boleh dapat H kat sini. K ni semua constant, X ni depend on position, H ni depend. Kalau H dia kat awal sini, lagi tinggi lah. Dari situlah awak boleh tahu heat transfer yang berlaku pada satu-satu bahan menggunakan formula Q equal to AH darab T surface minus T infinity. Okay. Ini adalah dia punya, dia plotkan untuk awak siap-siap. Tapi value dia tak ada lah. Dia plotkan awak siap-siap nilai H tu. Kalau awak dapat nested number pada berikut, kemudian H dia berapa di sini. H tu yang kita nak gunakan cari heat loss pada satu-satu bahan. Okay. Ini formula heat transfer coefficient untuk given location. Okay, untuk given location. Ini adalah formula nested number for average for sepanjang flat plate. Tadi ini untuk given position. Kan awak nak cari nested number pada position sini, awak kena pakai formula ni. Tapi yang formula yang ini, awak nak cari nested number untuk keseluruhan. Keseluruhan pada lamina dan keseluruhan pada turbulent. Sebab tu dipanggil nested number average. Okay, average. So awak kena, sebelum awak nak buat soalan tu, awak kena baca carefully. Sama ada average ataupun at given location. Okay, selalunya soalan akan tanya at average lah. Sebab itulah dia warna
warna purple kat sini. Sebab itulah dia highlight warna purple berbanding dengan given position kat sini. Sini warna hitam. Bila dia purple, maksudnya dia important untuk awak ingat. So, nusselt number untuk flat plate. Flat plate, saya ulang lagi. For lamina, ni nombor dia. 0.664. Reynolds number, power of 0.5. Times Prandtl number, power power 1/3. 1/3 untuk tubulan 0.037. Awak tengok dia punya nombor dia sini berbeza, 0.8. Prandtl number dia sama. Kalau dia lamina plus tubulan, you pakai equation ni. Alright, mungkin ada yang tertanya-tanya, formula dibagi ke waktu test? Untuk awak, kita ada final, tapi bukan face to face. Final awak pada minggu final nantilah. So basically waktu test, saya akan bagi awak open book lah. Open book waktu test, assignment pun sama, open book. Tirulah buku, bukan tiru, maksudnya awak tak perlu ingat pun formula ni. Tapi waktu final nanti, make sure every one of you memorize lah formula mana yang nak digunakan. Saya rasa formula yang kerap kali digunakan lamina dan cupulan ni lah. Okay, 0.664 Reynolds number. You can make a note actually, kalau you waktu final exam. Tak semestinya kalau saya cakap tak boleh open book, you tak boleh buat note untuk keseluruhan formula you. Kan, semua buat kat rumah kan. Waktu test pun sama, semua pun buat kat rumah. Waktu final nanti pun semua buat kat rumah. So you pandai-pandai sendirilah. Jangan meniru sudah antara kawan. Kalau meniru antara kawan tu, you tak tahu pun kawan awak tu betul ataupun salah. So make sure you ada note you sendiri. Itu saya punya tips. Saya tak cakap open book test, saya tak cakap open book notes, tapi you faham-faham sendirilah, kena ada note sendiri. Sebab kalau dalam exam pun formula dibagi, dalam exam pun formula dibagi. Sebab saya tak ada orang boleh hafal banyak formula yang begitu banyak dalam heat transfer ni. As long as you know where to use, is good. Right? So ini adalah nusselt number yang selalu akan you gunakan, lamina and tubulan. Yang ini jarang-jarang sekali, depend on question. You boleh lihat untuk liquid metal, kat sini ada pelbagai, yang ni abaikan. Ni untuk liquid metal. Liquid metal nusselt number dia untuk given position, ini. Untuk all liquid, all Prandtl number, ini nusselt number dia. Right, you boleh bayangkan lah, dia ada macam-macam nusselt number formula. Depend on liquid itself, depend on region of flow itself. So dia banyak. So make sure you know where to use kalau ada problem sampai dekat you. Yang ini adalah untuk flat plate, kemudian dia punya heat transfer ataupun plate ni, dia punya panas dia semua seragam dari position kosong ke position L. Sebagai contoh, sini semuanya 20 degree Celsius. Okey, 20 degree Celsius. Ini seragam lah, maksudnya you kena pakai formula ni. Okey, sekarang ni kita masuk nusselt number yang tak seragam heat dia. Maksudnya kat sebahagian hadapan di sini, ni flip plate, kat bahagian hadapan sini tak ada panas pun, tak ada temperature pun. Kemudian kat belakang sini ada temperature, sebab tu dia bagi TS, surface temperature. Okey, nusselt number mana yang nak pakai? Untuk local nusselt number, you pakai ni. Yang ni pens. Saya cakap yang ni saja, tapi sebenarnya untuk faham subjek ni, you kena make a lot of example, a lot of latihan. Macam matematik lah. So you get used to it, macam mana satu formula yang you nak guna. Okay,
adakah formula ni. Sebab soalan ataupun condition of problem, even setiap hari problem yang kita hadapi pun berbeza-beza kan. Macam itulah dengan soalan dalam heat transfer. Problem tu dia boleh berbeza-beza. You kena depend on question macam mana, problem tu macam mana. Kemudian you boleh tahu you nak guna equation yang mana satu. Macam yang ini, sini ada temperature, ada heat 20 sebagai contoh lah, 20 degree Celsius. Zeta ni, kawasan zeta ni tiada temperature. Temperature dia kosong, degree Celsius. So bukan kosong. Sini letak 30. Sini ialah velocity dia 30 degree Celsius. Velocity dia lebih kurang 55 km per hour. Okay, 30 degree Celsius. Sini pun 30 degree Celsius. So tiada heat transfer. Dia dah equilibrium. So cuma hanya ini saja ada heat transfer. Okay, so formula yang you nak gunakan ialah ni lah. Bila kat depan ni dah ada equilibrium, sini formula dia sama ada lamina ataupun turbulent. Macam mana kita nak tahu flow tu lamina ataupun turbulent? You kena test gunakan Reynolds number. Again, Reynolds number ini kena dalam poket formula ni. Reynolds V, velocity X, kemudian mu. X ni given position. Kalau you nak pakai L, kena make sure you punya local Nusselt number ni pun kena L. Sini new Nusselt, dia tak ada X kat sini, dia kena L. L, L, okay, okay. Macam ni, ni average heat transfer. Ni ada L terus kat sini. L, X equal to L. X equal to L, sini L, L. So you boleh dapat average lah instead of local Nusselt number, right? Ini untuk formula untuk flat plate yang depan dia ataupun di sebelah belakang dia, bukan belakang, hanya depan saja. Sebelah depan dia bersifat equilibrium, tiada heat transfer berlaku, right? Kemudian kita ada Nusselt flow ataupun Nusselt number untuk uniform heat flux. Uniform heat flux. Apa ini uniform heat flux? Awak bayangkan, saya ada tupperware di sini, tupperware makanan saya. Awak panaskan pada satu tupperware makanan ni. Awak panaskan dia menggunakan lighter ataupun stove, tak kira lah. So yang panas dia hanya di tengah. So di tepi-tepi ni pun ada panas juga sebenarnya, tapi dia bukan, sebagai contoh api tu 100 degree Celsius, kat tepi sini bukan 100 degree Celsius. Dia mesti ada perubahan ataupun degradation of heat. Kalau sini 100, mungkin kat tepi sini, kat keliling dia 80. Kita panggil tu uniform, uniform heat flux. Kita tak panggil dia kita tak panggil dia satu ataupun temperature dia betul-betul seragam. Tapi bukan seragam, sama rata. Kalau seragam tu maksudnya uniform tu, kalau sini 100, keliling tepi sini mungkin 90, kat hujung mungkin 80. Itu kita panggil dia uniform. Tapi bila seragam 100 semua. Okey, tapak ni semua 100. Dia punya temperature dia. Okey, kalau uniform ni, saya ulang lagi sekali. Awak panaskan, sebagai contohlah, awak panaskan kat tengah. Temperature yang kat tengah tu 100, kat tepi sikit mungkin 90, kat hujung mungkin 80. Yang itu kita panggil dia uniform heat flux. So awak nak tahu macam mana nak cari dia punya heat transfer, awak kena gunakan Nusselt number yang berada di sini. Nusselt number yang berada di sini. Ni. Mak pakai ni pula. Ni Nusselt number ni. Still depend on sama ada dia lamina ataupun turbulent. Lamina ataupun turbulent, you kena test dulu.
dia punya Reynolds number dia. After that, awak dah dapat NACERT number, kemudian you kena masukkan dalam formula and you dah dapat NACERT number kan melalui ni kan, and you equal to H X divided by K. Awak nak cari H ni, X dah ada, K cari dekat table. NACERT awak kira sama ada dia lamina ataupun syubulan melalui formula ni. So awak nak cari H, X given location, kalau kalau X lah, kalau dia L, panjang plate tu lah. K cari dekat table. So you dapat H. Bila you dapat H, you boleh masuk dalam formula ni. Dari situlah you boleh dapat heat transfer. Alright. Sebenarnya yang kita belajar hari ni, dah berapa minit saya jawab, kita sebenarnya kita nak cari H tu saja. H, coefficient coefficient of heat transfer for convection. Yang susahnya dalam convection ni nak cari H je. Kalau conduction tu, awak boleh tengok nilai coefficient of heat transfer for conduction ataupun K tu, awak boleh tengok dekat dalam table saja, no problem. Per material dia, tahulah apa K. Tapi untuk convection, heat transfer melalui medium bendalir, awak kena tahu H. H tu kena depend on surface temperature, kena depend on temperature of environment, kena depend on fluid properties. So you dapat H, baru you boleh dapat heat transfer. Okay, and next kita ada satu contoh. Alright, dah sampai satu contoh. Saya menganggarkan semua orang ambil note lah ni, kan? Sekarang contohnya ialah di sini. Soalan dia ialah air flow over flat plate. Air flow over flat plate. Various quantity are to be determined at x equal to 0.3. You can expect lah. Dia suruh cari cari apa-apa quantity yang melibatkan heat transfer pada position x equal to 0.3. Kita tak tahu panjang flat plate ni berapa. Kita bubuh L lah. L, right? L, kita tak tahu berapa panjang dia. Tapi kita tahu surface temperature dia untuk keseluruhan seragam, dia seragam dari mula x equal to 0 sampai x equal to L, kita tak tahu berapa panjang dia. Temperature surface dia seragam 65 degree Celsius. Kemudian kita ada air, kita lalukan dekat dia. Kemudian velocity of air tu 3 meter per saat, dan T infinity ataupun T environment ialah 15 degree Celsius. So you boleh bayangkan lah, dia diletakkan dalam satu bilik, mungkin bilik, mungkin bukan bilik. Bilik tu temperature dia 15 degree Celsius, kemudian dilalukan udara pada 3 meter per saat di atas flat plate ni, yang di mana flat plate tu temperature dia ialah 65 degree Celsius. So the first thing first you need to do is sebelum saya nak tengok berapa orang yang sedar saya bercakap, the first thing first, Tinesh, what should I do? Agak-agak. The first thing, kalau kita nak solve benda ni, what should I do? Rasa-rasa. Tak apa, salah sikit pun tak apa. Salah semua pun tak apa. Rasa saja. Tadi ada number Reynolds. Dia punya formula. Dia punya formula. Okay, no problem. Okay, no problem. The first thing first, before you enter how to answer this question, the first thing first, you kena tahu you nak selesaikan apa, menggunakan NACERT apa. Kalau dia average NACERT number, you ada NACERT number yang average. Ingatkan tadi kan, kalau you nak gunakan given position pada lokasi yang mana,
ada NACERT number dia. Okay, sekarang ni soalan dia, dia nak pada given location. So, Tina cakap kena tulis formula. Alright, no problem. Kita tulislah formula yang terlibat. So, untuk given location, NACERT number dia ialah NACERT 0.32 Reynolds number 1/2 Prandtl number 1/3. Alright, saya pun tak ingat. 0.332 Reynolds number 1/2 Prandtl number. Ini untuk lamina. Ini untuk lamina. Kita ada NACERT number untuk turbulent. NACERT number untuk turbulent tadi berapa? Untuk given position. Ni turbulent 0.296. Okay, 0.296. Pens again. 0.296. Reynolds number 0.8. Prandtl number sama 1.3. Ni turbulent. Sekarang ni kita nak gunakan mana? Turbulent ataupun NACERT number ataupun lamina. So, the first thing first you need to know ni. What is the regime of fluid flow over the split at position 0.3? Okay? So you kena cari Reynolds number lah. The first thing first, Reynolds number bukan tulis formula tapi tulis formula Reynolds number dahulu. Mungkin you dah tahu apa you nak guna, tapi you kena testing dulu apa Reynolds number, so you can tahu the regime flow of that plate. Rho V X divided by mu. Okay, biar saya padam dulu ni, banyak sangat. Right, you ada density, you ada velocity. Velocity you dapat kat sini 3 meter per saat. X 0.3. Ni 3. Ini 0.3. And again problem density dan dynamic viscosity. Bukan problem pun, dia sepatutnya you boleh dapat pada table lah. Tapi nak tengok table mana kak, tak tahu kan. So, kalau you still remember, kita ada T film. T film, TF equal to T surface tambah T infinity bagi 2. T film ni macam T average lah. So, 15 ataupun 65 tambah 15 bagi 2, kita dapat 40 degree Celsius. Okay, inilah T film. T film ni ialah kita akan gunakan dia untuk cari ni density dan mu. 40 degree Celsius pada 40 degree Celsius. Table awak lihat dekat kalau rasanya Dr. Hidawati ada attach buku kan. Kalau awak lihat dekat Google Classroom tu, dekat bahagian appendix tu, bahagian belakang sekali, you ada nampak table. Ataupun you belajar thermodynamic ataupun fluid, awak boleh tengok table kat belakang buku tu sama saja. Sama ada fluid, buku heat transfer ataupun heat transfer, fluid, kenapa dia tu? Saya cakap tadi transfer, fluid, thermodynamic pun sama, table. Ni saya buka buku thermodynamic sebab dia paling senang sekali. Bukan sebab dia paling senang tadi, dia ada di internet, so saya boleh copy and paste saja. Awak lihat kat table properties of air pada satu ATM, maksudnya pressure environment lah macam kita ni. Kemudian lihat pada 40 degree Celsius T film tadi, you ambil density, you ambil thermal conductivity, you ambil dynamic viscosity, you ambil Prandtl number. You write down benda ni, density,
thermal conductivity, dynamic viscosity, kemudian Prandtl number. 4 item. So you bolehlah gunakan Reynolds number, formula Reynolds number pens again. So Reynolds number, saya ada buat sedikit solution sebelum saya buat kelas. Reynolds number berapa ni? Dapat lebih kurang, mana formula Reynolds number? Alright, density 1.1, 1.27, velocity 3 meter per saat, jarak 0.3, dynamic viscosity ialah 1.9, 1.18, darab 10, minus 5 equal to 5.2883 darab 10 kuasa 4. Alright, unit memang tak ada. Reynolds number dia dimensionless unit. Okay, so dia adalah lamina flow lah. You nampak kat sini, dia tak lebih daripada 5 darab 10 kuasa 5. So dia lamina flow. So formula yang you kena guna ialah saya tulis kat sini. Nanti saya upload slide ni. Formula yang you kena guna ialah pens. Nusselt number 0.332, Prandtl number 1/2, Prandtl number ke? Reynolds number. Reynolds number 1/2, Prandtl number 1/3. Okay, Reynolds number tadi awak dapat 5.288. Again, kena tukar leceh benda ni. So you akan dapat Prandtl number, you dapat dekat table juga tau. So you dapat berapa nilai dia? Nusselt number 68.6. Dia tak ada unit juga Nusselt number. So again, you kena gunakan Nusselt number equal to HX divided by K. K pun you dapat daripada table, X melalui soalan. You nak cari H, you pusing dia, pusing dia, K darab Nusselt number divided by X. K berapa? 0.226. Ni dekat table saja K ni, jangan pening kepala. Mana saya dapat? 662. Nusselt number 68.6 bagi H 0.3. So you dapat H berapa? 6.09 watt meter square degree C. Okay, H. So bolehlah dapat berapa nilai H dia. You nak cari Q pun boleh, tapi you tak boleh cari Q. Yalah, you tak boleh cari Q kecil. You tak boleh cari Q besar. Sorry, you tak boleh cari Q besar. Apa ni? Sebab Q besar, formula dia ialah HAS T infinity tolak T surface. Okay, kalau Q kecil, dia tak ada A ni, dia tak ada area. Q kecil, H T infinity tolak T S. Sebab apa saya cakap awak tak boleh cari Q besar? Sebab kita tak tahu area pun. Kalau tengok soalan ni, mana soalan? Ha, kita tak tahu pun berapa panjang L ni. Kita tak tahu pun berapa kelebaran dia. Bukan tebal dia, kelebaran dia. Sebab kita nak surface temperature, nak surface dia punya surface area saja. Surface area, kita tak nak tebal dia, tapi kita nak lebar dia. Okay, lebar dan panjang dia. So you boleh dapat heat transfer.
untuk cube kecil. Maksudnya you punya unit ni nanti di dalam unit watt per meter square. E tak ada. Right? Inilah you akan dapat H. Susah? Hasil tak susah. Awak kena mula-mula first Reynolds number, cari dia sama ada rejim lamina ataupun turbulen. Bila dah tahu dia lamina ataupun turbulen, and then you decide you nak guna formula Nusselt apa. You tengok dekat problem tu Nusselt, kalau dia seragam you ambil Nusselt number untuk yang seragam lah, Nusselt formula untuk yang seragam. Kalau dia uniform heat flux, you kena pakai Nusselt number ataupun Nusselt formula untuk uniform heat flux. Okay, macam tu lah soalan dia. Macam ni je, paling susah inilah dia pun. Paling susah. Tak boleh susah mana lagi. Right? Ada soalan? Doktor, saya ada soalan. Ya. Yang soalan ni kita pakai lamina blok punya kan? Yang formula given position tu. Ya, betul. So, turbulen pun boleh pakai ya? Turbulen pun boleh pakai, tapi you punya velocity tak cukup. So Reynolds number dia menyatakan you punya velocity untuk air tu hanya lamina saja. Oh, okay. So you kena counter soalan ni gunakan Nusselt number yang lamina lah. You jangan pakai yang turbulent. Kalau you dapat Reynolds number turbulent, you kena pakai turbulent punya Nusselt number lah. Okay, Nusselt formula. Okay. Alright. For example, saya tukar soalan tu, saya tukar soalan ni, saya tak nak pakai 0.3, tapi saya nak pakai berapakah average heat transfer pada panjang ni. L dibagi ialah lebih kurang 2 meter. L dibagi ialah 2 meter. Saya tukar soalan ni. Saya rasa kalau tukar ni lagi faham kan. Ada dua situasi lah. L ialah 2 meter. Temperature semua sama. Alamak, T-film ni semua sama. Reynolds number pun sama. Reynolds number tak sama. Kita nak guna temp L. Sorry, saya tulis balik. T-film kecil lah. T surface tambah. Okay. Still changing. Besar sangat pula. Sabar. Ini semua technical. Jangan marah. T-film tetap sama. Sekarang ni saya nak tukar. Ni tak nak pakai. Kita nak pakai L sama dengan 3 meter. Right. L sama dengan 3 meter. So you Reynolds number yang ni, you tak boleh pakai 0.3 dah lah. You kena pakai 3 meter. So you gantilah Reynolds number tu 3 meter. 3 meter. Sekarang ni saya nak minta siapa kirakan untuk saya. Siapa nak kirakan untuk saya? Izzuddin ada kalkulator kat tangan? Izzuddin tidur? Ada? Apa dah? Kalkulator kat tangan ada tak? Tak ada. Alif ada Alif? Siapa ada kalkulator kat tangan? Tak ada seorang pun sambil baring ni semua. Siapa? Saya ada doktor. Alright, awak kirakan untuk saya berapa Reynolds number ni? Saya tukar 3 ni. Berapa Reynolds number? Kita try buat sama-sama biar semua faham. Berapa Reynolds number? Ada kalkulator.
give me a value please. 1.2, 1.1, 2.7 darab, 3 darab, 3 darab, bahagi 9.18, 9 minus 5. Alright. Berapa? Doktor, 5.2883. Sama juga? Takkan sama. Kan, the number 1.127 times 3 kan? Ya. Yeah. Divided by 1.958 times 10 power minus 5. Tadi 0.3. Sekarang ni 3. Jadi 0.5. Tadi kuasa 4 kan? Berapa? Jawapan? 5 kuasa. Kita nak tahu dia region berapa saja. Lamina atau cubulan. Tu saja yang kita nak tahu. Oh my goodness. Nak cari Reynolds number je ni. 528.83 darab 10 kuasa 3. Ya. Perpuluhan. 528.83. Okey. 528 tadi yang awak cakap. Siapa cakap tadi 528? Perpuluhan? 83. Darab 10 kuasa 3. Okey, ni lamina ke turbulent ni? Siapa nak jawab? Lamina ke turbulent tu? Turbulent kot. Mak, macam mana boleh turbulent kot? Dia tak nak kot. Sebab dia less than. Ha, less. Kalau lamina dia mesti less than 5 darab 10 kuasa 5. Kuasa 5. Okey, kalau cubulan dia bigger than that. 5 darab 10 kuasa 5. Sekarang ni awak dapat 10 kuasa 3 ni. So 5.28.83 darab 10 kuasa 3. Dia turbulan sebab dia 528.832. Sama je lah dengan jawapan siapa tadi, Mardi. Kalau Mardi 528 10 kuasa 3, saya 5.28 10 kuasa 5. So dia cubulan lah. Cubulan. So ada yang masalah tak nak tukar ni? 52 kalkulator awak memang tulis benda ni 528.83 darab 10 kuasa 3. Awak kena anjak dia sini, pergi sini 5.28. Tahulah dia 10 kuasa 5 kan. Alright. Klik yang tu. Kalkulator memang tulis 528. Clear, alright. Then dari Reynolds number, you gunakan, you tahu dia turbulent. So sekarang ni you gunakan formula Nusselt number. Average ni 0.037, Reynolds number 0.8, Prandtl number 1.3. Dapatkan Nusselt number dia. Kemudian L dah ada 3, K pun dah ada, tengok kat table. You nak cari H saja. Bila dapat H, you gantikan nilai formula heat transfer Q equal to H darab T infinity minus T surface. You dapatlah Q dia. Sekarang ni itu je masalah dia, nak cari H saja.
Okey. Itulah kesusahan convection. Masalah problem tu ataupun situasi problem tu, kemudian nak cari Reynolds number, kemudian nak tengok table pula, itu saja masalah dia. And then bila dah dapat nilai table ni, senang dah lah. Kalau awak tengok nilai table ni, ni basic table, semua dalam buku pun sama macam ni. Melainkan awak guna kalkulator yang ada dekat internet tu. So dia ada perpuluhan-perpuluhan lah. Kenapa saya cakap macam tu? Selalunya soalan tadi terus direct kan, T film dia 15 tambah 65 bagi 2, so you immediately boleh dapat 40 degree Celsius. So you tengok kat table, you tahulah, oh nak tengok kat 40 degree Celsius lah. For example, kalau soalan tu dapat T film dia ialah 37, ha, macam mana pula? Ada siapa tahu macam mana nak cari 37 degree Celsius? Dia punya density, dia punya thermal conductivity, dia punya viscosity, dia punya Prandtl number. Siapa bagi tahu? Siapa Alina. Yang siapa? Alina buat yeah. Interpolation. Ya. Yeah. Belajar kat mana? Poli. Alright. Bukan belajar kat termodinamik. Belajar kat lepas. Dekat Alright. Okay, you kena pakai interpolation, betul? You kena pakai interpolation. So, siapa yang tak mahir interpolation? Saya tunjuk cara yang termudah. Siapa tak mahir? Saya. Atira tak mahir. Okay. Senang saja. Ada orang suka guna grafik. Ada orang guna nombor saja yang ada atas table ni. Bagi saya, saya suka tulis nombor saja. Kalau 37 kan, 40, kalau dia half tu senang sajalah. Maksudnya mana? 37 nak pergi ke 40. Sorry, 35 pergi ke 40. Dia punya ni 35. Ni cara orang tak pandai lah macam saya. 37, 38, 39, 40. You nak tahu 37? Okay. Sebenarnya you boleh bagi saja dua ni. 1.145 tambah 1.127 bagi 2. You jangan ambil 40 dengan 45, you kena ambil 35, between 35 and 40. You tambahkan kedua-dua ni bagi 2. Conductivity pun sama, you tambahkan kedua-dua ni bagi 2. Dynamic viscosity ni tambahkan kedua-dua ni bagi 2. Prandtl number tambahkan bagi 2. So you akan dapat nilai. Sama ada you nak pakai nilai 36 ke, 37 ke, 38 ke, 39, you ambil pendekatan bahagi 2 tu pun no problem. Sebab last kali jawapan you mesti tak akan beza banyak sangat. 0.02 beza dia sikit saja. Itu yang mudah lah. Ini dekat poli ataupun thermodynamic ataupun fluid yang awak belajar, benda ni dia tak ebohkan supaya mudah mengira. Tapi saya bagi tahu awak, kalau nak mudah, nak cepat mengira, you divide je by 2. Okay? Divide je by 2, you dapat terus nilai dia. Kalau nak lagi precise, you interpolation lah, macam biasalah interpolation. Interpolation macam mana? Nah, 35, you buat table macam ni. Bagi pemadam sikit. Boleh cuba method yang saya bagi tahu tu, you bagi 2 saja, tambahkan bagi 2, tambahkan bagi 2. So you dapat center lah. Ataupun you pakai method yang ni. Ni temperature, you nak density kan, ni density. Kemudian you nak K, you nak apa lagi, you nak mu. Kemudian you nak P, Prandtl number. So you listkan 35, 37, 40. Sini rho 1. Sini 35 berapa?
1.145. Lambat ni, you kena buat table. 1, 2, 7. Okay, you nak cari row berapa ni, you kena tulis macam ni. Row 1 tolak 1.145 bahagi 1.127 minus 1.145 equal to 37 tolak 35 divided 40 tolak 35. Ni macam mana nak dapat ni? Ni tolak sini, kemudian divide ni tolak sini, sama dengan ni tolak sini. Sorry, ni tolak sini, kemudian divide ni tolak sini. Sama juga kat mana-mana, K ke mu ke prandet, pusing macam tu je. Mula-mula yang tengah tolak atas, divide yang besar ataupun nombor yang kat bawah tolak atas. Macam tu je pusing. Divide equal to, pusing saja. You akan dapat nilai yang precise lah. Ha. Tapi you kena buat table dahulu. Table ni makan masa ni, lebih kurang 10 minit juga. Okay, clear? Siapa tak clear? Respon sikit, cakap clear. Clear. Clear, doktor. Clear. Alright. Tadi awak dah belajar plate-plate over plate-plate yang seragam temperature dia, dia punya Nusselt number dia, you nak pakai mana? Yang ini. Untuk average. Okay. Kalau ada uniform heat flux, maksudnya dia bukan seragam tapi dia sekata. Seragam dan sekata sama je kan. Tapi uniform heat flux ataupun unheated flux, you pakai ni. You dah belajar. Semuanya flat plate lah ni. Sini semua cerita pasal condition of flat plate. Ada yang dia depan dia equilibrium, tiada heat transfer, tapi kat belakang dia ada heat transfer. Ada yang keseluruhan dia mengalami heat transfer sebab plate tu temperature dia sama. Ada yang uniform heat flux, maksudnya kat tengah-tengah dia panas tapi kat tepi-tepi dia kurang sikit, ada degradation of temperature. Yang itu semua heat flux untuk flat plate. Kita ada juga heat flux yang pada yang lalu melalui cylinder, over cylinder and sphere ni. Flow over cylinder, mana tu? Flow over cylinder and sphere. Saya nak cepat-cepat habis ni. Setengah jam awal sikit. Flow over cylinder and sphere. Ni awak punya cylinder, bayangkan ni ada velocity, tak kira lah air ke, air masak ke, air sejuk ke, kemudian dilalukan kat depan tu, nampaklah. Dia ada vortex kat belakang ni, ni vortex, ni vortex. Yang ini lamina. Kat belakang sini ada turbulent. Sini dah berlaku turbulent. Ni semua flow over cylinder sphere lah. Maksudnya kalau sphere tu panas, awak letakkan dia berdiri macam ni, kemudian ada temperature ataupun ada velocity of air yang sejuk sedikit, you nak sejukkan dia. So macam mana nak kira? Kita ada Nusselt number dia. Reynolds number pun berbeza. You tengok kat sini. Mana dia ni? Transitional dia 2 darab 10 kuasa 5 Reynolds number hingga 2 darab 10 kuasa 6. Kalau turbulent kena 2 darab 10 kuasa 6, lebih besar. Okey, kalau lamina 2 darab 10 kuasa 5, kecil. Untuk silinder dan sphere, awak jangan tersalah pula. Kalau flat plate 5 darab 10 kuasa 5 untuk lamina, turbulent mesti lebih daripada dia. Okay, kalau untuk silinder ataupun sphere, Reynolds number untuk lamina mesti less than 2 times 10 power of 5. Okay, kalau turbulent 2 times 10 power of 6. Between that ada transitional kan? Range tu 2 times 10 power of 5 and 2 times 10 power of 6. Ini transitional. Formula dia pun samalah. Awak boleh expectation awak untuk formula dia, awak perlukan Nusselt number formula saja kan. Sebab awak dah tahu dah macam mana nak mengira heat flux tu ataupun heat transfer
transmitted from one position to another position ataupun heat dissipation. Awak hanya perlukan formula Nusselt number dan problem dia macam mana. So the next slide easy lah bagi awak, bagi saya. Awak dah faham, ini tak perlu faham, yang ni tak perlu faham. Ini tak perlu faham. Ini tak perlu faham. Banyak kan tak perlu faham? Ni tak perlu faham, ni kena faham. Nusselt flow over cylinder. Saya shortcut lah bagi senang sikit kat awak semua kat rumah kan. Kalau tak yang ni semua friction yang terjadi dekat silinder ni semua dia nak kena tahulah, dia ada background lah. Ada drag coefficient, ada drag force. Ini kita tak cover lah ni. In fact dia tak gunakan pun dalam agriculture system, drag force and all that. Kita bukan nak buat kapal terbang pun. Tapi kita nak tahu heat transfer saja apa yang berlaku. So ini je formula dia. The fluid temperature sama film temperature, kena guna formula yang sama. Tapi Nusselt number untuk silinder ni Prandtl, dia ada formula dia 0.62, Reynolds number, Prandtl number. Ni semua nilai-nilai yang you biasa gunakan. Right? Prandtl nak guna, nak cari kat mana? Dekat table. Reynolds number, formula dia apa? Rho Vx over mu. Bila silinder you ada melibatkan diameter, so Reynolds number Rho Vx ni tukar kepada D saja. Okay, D diameter, bukan radius tapi diameter. Yang X ni Reynolds number. So you masukkan nilai, you kena uji dululah Nusselt number per silinder. Kalau sphere macam ni, right? And so on. Yang ini ada table untuk Nusselt untuk silinder. Kalau square you nak kena pakai yang ini. Kalau square ada tilted sikit pada 45 degree, you kena pakai Nusselt number yang ini. Ni range number Reynolds, range number Reynolds dia. Sama ada lamina ataupun syubulan kan, you kena depend on question lah. Kalau dia Reynolds number dia 0.4, you kena pakai Nusselt number formula yang ini. Easy kan? Saya rasa easy saja. Kalau hexagon, ini Nusselt number dia. Kalau hexagon dia tilted 45 degree, Reynolds number depend on ni, on this one. Kalau 52,000 hingga 20,000, gunakan yang atas. Kalau 20,000 ke atas, you gunakan yang ni. Vertical plate macam mana pula? Ini yang you gunakan, kena ellipse. That's it. Easy. Ini adalah latihan. Latihan untuk awak. Lebih kurang quiz lah. Quiz, saya bagi quiz untuk awak. Kejap, you boleh hantar quiz ni. You kena tulis kat atas kertas kosong. Saya tulis quiz kat sini. Tulis kat kertas kosong. Quiz. Awak dah ada berapa quiz dengan Dr. Hidawati? Hello, anyone? Tak ingat? Dua. Okay, ni quiz tiga. Quiz tiga. The rate of heat loss from the steam is to be determined. Okay. Q kita nak kat sini. Heat loss ni Q lah. Q besar. Okay. Formula dah ada kat sini. Table boleh cari dekat material yang Dr. Hidawati dah bagi. Kalau awak tak ada table, kalau you nak guna table dekat internet pun tak apa. Dia ada calculator siap-siap. So you boleh dapat precise jawapan lah. You tak perlulah interpolate lah. Right? Ni quiz 3. Hantar sebelum hari Jumaat. Alright? Awak scan. Hantar sebelum hari Jumaat. Saya akan upload material ni. Formula semua ada dalam ni. Kalau siapa yang tak ada buku, formula semua ada dalam ni.
konsep macam mana nak buat, saya dah bagi tahu konsep dia senang saja. You mula-mula testing Reynolds number dahulu. Selepas you testing Reynolds number, dah tahu Reynolds number, you cari T film. Lepas cari T film, dah dapat nilai T film tu, you cari properties of T film. Dia punya density, you dia punya Prandtl number, dia punya K conductivity coefficient, dia punya apa lagi? Dynamic viscosity, anda dapat tu semua nilai. And then continue dengan Nusselt number. Selepas dapat Nusselt number, you cari H, nilai H, kemudian you gantikan H yang you dapat tu dalam equation of this Q equal to H A S T infinity tolak T is. Okay, yang ni boleh interchange. Okay, dia boleh interchange. Kalau mana besar, mana kecil. Yeah, always positif lah, senang. You tahu, ni always positif. Okay, kalau sini negatif, temperature sini negatif, sini pun tolak positif yang besar, so you akan dapat negatif kan. Tak salah, jawapan awak tak salah, tetap betul. Cuma masalah dia ialah, di sini awak akan dapat nilai negatif. So you kena explain lah apa negatif ni. Alright? Tak salah. So dia boleh interchange benda ni. Alright? That's it. Untuk hari ini, tepat pukul 1. 1:30. Ha, itu saja. Ada soalan? Ini ialah quiz 3 awak. Saya akan upload material ini dalam awak punya Google Classroom. You boleh dapatkan tu. Hantar before Jumaat. Bincang tak mau, buat sendiri. Awak bincang pun tak ada masalah pun, kan? Memang bincang pun selalu. Alif lah, Alif, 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 bagi, Alif bagi jawapan kan. So hantar sebelum hari Jumaat. So 10 hari bulan, 10 hari bulan, 10 hari bulan 6, 21. Oh, ngam-ngam, ada 21 di situ. Right, 10 hari bulan 6. Hantar, make sure dalam PDF, handwriting, tak mau typing. Kalau you cakap you refer table, you kena tulis you refer table. Table apa, A15, dekat buku apa. That's it. Sebelum saya akhiri, anyone ada soalan? Tak ada, doktor. Tak ada. Semua clear? Yeah. Muka, yeah, saya tak mandi kan, nampak macam tak mandi kan? Handsome tu, sir. Saya memang tak mandi lagi. Saya memang tak mandi lagi. Itu saja saya nak beritahu. Alright, tak ada soalan. You dapatkan quiz tu lagi tepat dalam Google Classroom. Saya akan upload sekarang. Mungkin saya akan split page lah. Saya akan nampak quiz kat situ, so awak boleh hantar lah. Siapa yang tak hantar lagi, saya tahulah. Jangan hantar melalui WhatsApp. Awak punya jawapan, saya tak tahu jawapan awak betul atau salah. Sebab kat sini senang saja. Semua yang refer kat sini, ada awak tertinggal ke nak hantar, so saya dapat tahu. Saya boleh remind awak, awak tak hantar. Bukan contoh, Khalidah tak hantar quiz 3. So saya boleh remind Khalidah kena hantar quiz 3. Kalau awak hantar melalui WhatsApp, saya tak tahu. Saya tak boleh nak combine kat mana awak punya work tu semua. Okay, that's it. Jangan lupa attendance. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you, Dr. Alright. Thank you.